Yeah, you the fun. Oh, yo. I'm going to hide. What do I do? Hello. No time for games. Hello. Nah. Dapat. I gelap tau tadi tengok rohok tu hook you sekali. Sebelum ni pun aku dapat BOT juga. Terus you? Sinetra. Oh, Sinetra. Nice. Tapi it's more random lah. So random ni okay. Aduh ni main headshot ni pula. Aduh. Tak kena pula. Yes, kena. Ah, kena aku. Ya dah. Tak kena. Nice, Hanzo. Tolong bagi aku. Mana lagi? Aku ni risau main yang sesenyap kan. Ada hantu. Nice. Aku ni pakai Widowmaker pula. Bahan. Takutlah benda ni. Semua sniper. Andoi. Wah. Video maker dia orang. Sekejap, ada Hanzo kat, ada Hanzo kat belakang tak? Ke mati dah? Tak tahu, tak pasal. Nano boost is ready to deploy. Nano boost administered. I feel like I could take on the world. Eh, risau lah sebenarnya. Masih-masih sniper kot. Macam, what the hell am I playing? Anzo, sudah diam. Oh, ah, lari. Okay. Ada orang kat sini. Takut pula aku nak main. Eh, takut mana nak main. Takut nak lalu. Aduh. Oh, nice. What the hell am I doing? Am I? Oh, kena pula. Cepatlah aku nak naik atas ni. Okey. Oh la la. Oh, kena aku terbalik. Terkejut. Ah. Siapa sekarang aku ni? Betul dah kena. Kena kenapa Razu tu? No. It's just a scratch, you'll be fine. Ya Allah, scary ni main dalam ni. Hantu tu. Kau kami yo pula. Dia main kat mana? Kat sana. Dekat bangunan ni. Nampak tak? Aku nampak yang banyak orang mati kat sana tu. Hai. Peekaboo. Ni tadi mati tadi. Sebabkan dia. Yes, kena. Lari. Hala tak aku main ni.
Yep, kabo. No! Limit mati. Dapat 2 kill tadi. Oh, tim aku sendiri waktu itu. Lek. Lagi. Bunuh kau, akhirnya. Masalah masa itu. Tidak masalah. Gila, masih pakai sniper. Aku takut nak masuk sini. Shit. Hanzo, tak kena. Bodoh. Bawah aku je damage tu lembur. Oh, ada Hanzo bawah tu je. Ya Allah, scary-nya mem ni. Aku tu dah jadi video maker. Oh. Oh my god. Sekejap. Lek. No, ya, cuba jadi ni ya. Eh tak, aku masih ada api. Kena guna juga. Surprise, motherfucker. Hanzo. Kau kat sebelah aku, Hanzo. Hasam apa tu. Hilang juga. Siapa pula yang tu? Ya Allah, takut je aku membelah ni. Widowmaker, nampak aku. Aku kena lari dulu. Cak. Tak ada orang. Okay, fine. Widowmaker tu di situ lah. Aduh, kacau telah kau orang ni. Ya, nampak. Kau duduk sebelah aku, Bob. Gua betul lah, jangan buat aku tertun. Kau dah mati. Heart attack, yap. I need healing. No one can hide. No. Mati pun. Sangat bahaya. Aduh, kit boy ni kacau lah. Aduh, kit boy tu. Terror sangat ni. Memang tak lah. Kawak lah memang dia ni. Sebab semua sniper. Ni dia lah. Dia mesti dia dapat. Aduh. Mana ni? Oh, tadi. Oh my god. How the heck? Oh, aku boleh kena. Boleh kena kat situ. Oh, yang tu. This only two, okay? Pharah dengan Mercy sahaja. Itulah. And I will become Mercy. You become Mercy. Yay. Greetings. Hai, Rin masuk. Hai, Rin. Oh shit. Apa ni? Kita orang main brawl. Yes. Oh god. Dia dua je, Pharah dengan Mercy saja. Maybe kata apa? Oh, Mercy. Dulu Mercy. Memang
aku hajar gila. Aku kira dekat secure kan? Tadi kita orang main semua sniper. Lepas tu semua soldier. Semua... apa tadi? Support. Support dia memang annoying gila. Dia random. Ah, nak try dia. Oh, tapi dia punya internet masuk elok je hari ni. Dia dah baiki kot server dia. Malam dapat update kan hari ni. Tembak. Tembak. Ayuh betul. Guys, tak nak capture ke? Kenapa semua orang berlawan? Semua tebang. Nanti kita defeat. Wah, dia dah kick in tu buat kick in ya. Tak boleh. Tak boleh. Aku ni kan tanya heal. Oh my god. Justin, apa? Why so many of them have not left? Ada dia. Ada dia mati. Tinggi dia kau terbang. Korang pun terbang kot. Tak mesti pun terbang sekali. Kecil lah korang. Kelakar dia tu. Oh my god, tak let's get you back out. Aku ni dua mesti. Oh my god. Slow down. Nak key in debit card tak boleh masuk sedihnya. Rapat pun. Kalau Justice Rain pun belum mampu. Cuba. Oh, sorry. Okay, fine. Oh my god. Saya keluar. Oh. Rounding. Komen dia mesti dia tembak. Aduh. Oh, parah aku heal mampus. Come on lah. Aduh. Ayah aku lagi. Protect the trailer. Aduh. Mesti kat lokal. Oh shit. Let's kill each other. Kill again, what you do? Incoming. Hi, Ashraf. Hello. Main brawl. Strong gila main brawl. No. Justice, rain from above. Ini tu.
Aku tak hilang orang, aku tak tembak.